saya berasal daripada sebuah keluarga yang sederhana, ya, dilahirkan di Changlun, Kedah pada tahun 1960. Pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Changlun, seterusnya mendapat pendidikan sekolah menengah di MRSM Kota Baru dari tahun 1973 hingga 1977. Guru Muhammad Zulkifli bin Arub, umur 58 tahun 14. Daripada situ saya sambung ke USM, degree bidang matematik di USM selama 4 tahun lah. Saya MRSM dibuka pada 1 April 1945. Jadi saya mohon masuk belajar-mengajar pada tahun pada bulan Julai 1945 sebagai guru sementara matematik. Selepas saja tamat SPM, mendapat peluang untuk mengikuti kursus matrikulasi dan seterusnya melanjutkan pelajaran ke Universiti Kebangsaan Malaysia. Setelah menamatkan pengajian itu, saya memilih untuk menjadi guru di RSM Kulim selama 3 tahun sebelum dipindahkan ke MRSM Berseri pada tahun 1985. Itu pertamanya ialah Tuan Haji Ahmad Fazlah lah. Ya. Ditanam satu kapsul. Ditanam di depan parking kereta. Dan akan dibuka tahun 2020. Dan saat yang paling bahagia sekali ialah apabila kita dapat jumpa dengan bekas-bekas pelajar kita yang kembali ke MRSM yang dah menjadi orang lah. Jadi itu adalah merupakan saat yang paling saya gembira lah sebenarnya. Jadi pesanan saya kepada sahabat-sahabat yang masih bertugas ataupun anak-anak yang baru saja bertugas, kita mesti bahagia dengan profesi kita. Kita belajar benda-benda yang baru, kita adaptasikan. Kerana sesungguhnya proses pembelajaran ini tidak terhenti di situ saja. Cabarannya adalah lebih besar. Jadi kita sentiasa kena keep up to date. Tumpukanlah perhatian anda kepada pelajaran. Sesungguhnya hanya pelajaran saja yang dapat mengubah nasib anda dan nasib keluarga anda. Cikgu Nordin dia selalu buat quiz. Lepas tu dia baik, dia suka dia punya cara dia mengajar tu best. Jadi pada Cikgu Nasli, saya menghargai cikgu punya usaha. Walaupun kadang-kadang kalau nak kena iPad dekat kelas kami agak masalah, cikgu rajinkan diri juga untuk ambil marker pen dekat bilik guru, lepas tu ajar kami. Cikgu Sabria, kami nak terima kasih kepada cikgu sebab sepanjang cikgu mengajar kami, cikgu tak pernah rasa jemu. Dan cikgu sentiasa sabar, sama dengan nama cikgu kan, cikgu Sabria. Walaupun kami selalu mengantuk dalam kelas, cikgu selalu bagi lollipop kami.